Sandra, mai sini makan apa nak? Terima kasih Mama. Sama. Muzira? Apa? Muzira? Apa nak aku? Muzira? Di sini? Cik? Ah, ya saya? Macam mana kalau kanak-kanak tu yang kecil? Kanak-kanak tu dalam lebih kurang 1 hingga 8 tahun ke? Okey, jadi untuk topik tu kita akan cover kejap lagi. Lepas topik baby ni lah. Okey? Alright. Muzira, Muzira, okey sabar nak. Sabar kejap.